Ba'ulaika 'ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka inilah yang berada di atas hidayah dan petunjuk daripada Tuhan mereka. Jadi pertama kita kena ada akidah, yang kedua kita kena ada hubungan dengan Allah dan yang ketiga kena ada hubungan sesama manusia. Mereka itulah orang yang mendapat petunjuk daripada Tuhan mereka. Ini adalah merupakan kesinambungan daripada surah yang paling awal. Surah Baqarah, surah yang ke-2. Surah pertama, surah Al-Fatihah. Dalam surah Al-Fatihah itulah kesinambungan cerita tentang ni yang kita duk minta tu. Eh <tuh> mustaqim, eh mustaqim. Ya Allah, hidayahkanlah kami jalan yang benar, jalan yang betul. Hidayahkan kami. Kita duk minta, minta, minta. Ha, inilah penceritaan hidayah yang sebenar, hidayah yang betul, jalan yang sebenar, jalan yang betul. Nah, ha, Allah cerita dalam ayat ni Mereka lah yang berada di atas petunjuk daripada Tuhan mereka Dan mereka lah digolongkan sebagai manusia yang Muflihun Yang berjaya, Yang berjaya Muflihun Kan Allah panggil kita Hayya alal fa Falah Hayya alal falah Marilah menuju kejayaan tu jadi di sini ulama-ulama menyebutkan untuk mencapai proses ketakwaan yang matang, proses ketakwaan yang sebenar antaranya ni yang terakhir saya nak sebut. Perlu ada empat benda. Perlu ada empat benda. Dua benda kena ada, dua benda kena tinggal. Saya sebut hak kena tinggal dulu. Yang pertama untuk capai tahap ketakwaan yang sebenar dan hakiki nombor satu, jangan sombong kerana sekiranya ada sifat sombong sifat takwa tidak akan masuk dalam diri kita kerana orang yang ada sifat sombong memang susah untuk masuk dan terima kebenaran sifat orang sombong macam iblis Allah suruh sujud Allah suruh sujud tapi dia duk buat ayat oh aku dibuat daripada api dia buat daripada tanah dia sombong dia cerita lagi hal lain. Pasal apa kamu tak mau sujud, aku lebih dahulu dijadikan daripada dia tempoh masa. Aku kamu buat dulu beribu-ibu tahun dia baru buat ya. Takkan aku nak sujud kat dia. Lepas tu Allah tanya lagi, dia claim pula, buat ibadat. Aku ni dah hidup berapa, berapa ribu tahun dah buat ibadat dia. Satu ibadat pun tak buat lagi. Takkan aku nak sujud kat dia. Dari sudut ilmu, aku dah berapa banyak ilmu dah dia Ilmu apa yang dia ada, baru kamu buat Maksudnya dia sentiasa guna alasan atas kesombongan dia Daripada mengikuti perintah Allah Jadi susah nak masuk Kalau kita sombong ni susah nak terima kebenaran Lagi-lagi kita ada sifat tertentu kepada jenis-jenis manusia Macam kita kata, ni geng aku tu geng orang lain Sedangkan nasihat ataupun saranan daripada geng orang lain tu betul Benar, tapi kerana ada sifat sombong tadi Eh, selalunya geng aku hak betul Geng aku hak benar Geng tu memang selalu salah pada hak dia cakap tu betul Tapi sebab sombong tadi kita tu Sombong dengan menganggap kita sentiasa betul Kita sentiasa benar Maka kita menolak Menolak, takwa susah nak masuk Sungguh, saya Jadi kita kena terima Mari apa pun siapa yang cakap Benda tu betul, benda tu sungguh, benda tu benar Nak kata apa lagi? Eh tapi dia orang kafir Dia orang kafir pun ada cakap tu sungguh dia cakap tu betul Betul lah Eh dia orang munafik Dia munafik pun ada cakap tu sungguh Kita bukan cakap sifat dia tu Kita cakap benda dia cakap Eh tu orang etis tu tak percaya Tuhan Tapi dia cakap tu fakta-fakta lah Kita salah tetap salah Nombor satu jangan ada sifat sombong Yang kedua Jangan ada sifat menuruti orang lain secara membuta tuli. Jangan ada sifat taklid pada orang lain tanpa usul periksa. Kita sendiri hidup kita ni kena usaha cari kebenaran. Contohlah ada ustaz mengajar ke guru mengajar ke kita bukan nak takwil atau menyalahkan dia tu. Jadi kita kena cari sendiri usaha kebenaran. Betul dah ustaz cakap aku nak cari nak memperteguhkan lagi nak kemas lagi. Ustaz cakap kita kena percaya kepada Allah tengok Quran betul dah. Ha maksudnya gitu. Jangan kita buta tuli tanpa usul periksa. Jadi kena ada sifat tu untuk sentiasa mencari kebenaran. Ani kena kena buang eh, jangan sombong dan jangan ikut orang buta tuli. Dua hak kena ada apa dia? Dua kena ada ialah sentiasa merasa takut dengan azab dan ancaman daripada Allah apabila kita buat salah dan silap. Sebab setiap kesalahan, setiap rasa apa dosa yang kita buat tu ada ancaman, ada azab daripada Allah. Kita kena berasa, eh aku ni buat salah ni. Berasa bersalah tu. Ni aku buat salah eh. Biasa. Kita buat bodoh kesalahan kita. Sedangkan akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kita keliru. Sebenarnya akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kena ada rasa takut dengan ancaman tu. Kalau kita rasa bersalah atau tersilap. ha, tu sifat orang takwa tu sebab dia berhati-hati dalam hukum dengan syariat. Sebab tu dia beza. Bila sebut takwa ni selalu orang sebut takut kan. Takut ni dia ada istilah lain dalam dalam agama dia sebut khauf. Ar-raja harapan dan khauf. Khauf tu hak takut betul-betul takut. Takwa ni dia lebih kepada dia bukan takut, dia lebih kepada berhati-hati. Takut dia ni tergelincir, takut dia terseleweng. Dia bukan bunyinya ni takut macam takut hantu tu dak. Ah tu takwa, beza dengan khauf. Khauf tu hak takut sungguhlah. Ya? Ha, khauf. Kan kita belajar dalam ilmu tasawuf ar-raja' wal khauf. Sentiasa berharap kepada Allah dalam masa yang sama juga kena ada perasaan takut kepada Allah. Ha, khauf tu. Tapi takwa ni dia lebih kepada konteks berhati-hati. Nak bagi mudah kalau bukan konteks agama ni di luar lah. Mari orang tu bicara. Kalau hang masuk ni dapat RM10,000. Kalau hang bagi kat aku RM2,000 kita pun... Eh. Betul ke dia ni ni? Selalunya orang kaya ni payah nak kongsi kekayaan dengan orang lain. Ni dia mari nak kongsi pula kaya. Ay. Eh. Maksudnya kita ada sifat tu ha. Okey lah tu Berhati-hati orang panggil Tiba-tiba bagi sepuluh ribu Eh skamer ni Contoh cik Cik ni kena pergi ke JPJ Sebab ada saman sepuluh ni belum bayar ni Kawan tu basikal pun tak ada Kereta pun tak ada Motor pun tak ada Nampak sangat kan eh? ha, Contoh lah tu kita nak beritahu Eh Nampak sangat hang nak kencing aku ni Aku apa kenderaan pun tak ada Tiba-tiba sepuluh -tiba, -tiba 10 saman Mana nah, Maksudnya kita berhati-hati dengan benda tu jadi kalau jenis orang dungu, orang boleh diperbodohkan, oh kena sama pula aku tak ada apa aku kena sama biarlah bayarlah nak Ah oh, bunyi takut ni bukan wajib ni padahal eh? orang jahat mana dah mari skema kita dah. Contoh, antu kena ada hati-hati. Dan yang keempat, kena jaga diri iaitu kawal hawa nafsu. Sebab nafsu ni dia nak suruh buat semua benda. Nafsu ni nak suruh buat semua benda Sebab kita ni ada syariat je Kalau ikut nafsu yang sebenar Apa jenis makanan pun kita nak makan Apa jenis minuman pun kita nak minum Apa jenis perempuan pun kita nak Kita nak gomor semua Kita kata sebab lah ni Kita kata Islam bagi makan benda-benda yang halal Benda yang diharuskan Tapi dalam agama syariat menetapkan Babi jangan makan Jadi kita tak makan tu sebab ada panduan syariat Kalau ikut nafsu Babi pun nak makan Ular sawa pun nak makan Anjing pun nak Maksudnya kalau ikut nafsu ni Semua kita nak Arak pun kita nak minum Kalau kata atas dasar nafsu Benda mabuk pun kita nak minum Kita nak tala sebab nak try Tapi sebab agama kata tak boleh Agama kata jangan Agama kata haram Tak ha, Kawal nafsu kita Agama kata kita dengan isteri kita Atau perempuan yang halal saja Kalau boleh semua perempuan nak ha, Kalau <laughs> bahasa kasar sikit nak tiba semua Ha, kalau ikut nafsu kan, ikut nafsu bini orang ke bini siapa ke. Tapi agama halang. Ha ni tak boleh. Dia akan jadi berkhalwat, dia akan jadi berzina, dia akan jadi rogol kalau pecahkan benteng-benteng tadi. Ha itulah contoh kita nak tahu manusia yang bertakwa dan manusia yang diistilahkan kejayaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala.